Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SAM akan mengemukakan permohonan kepada Kementerian Belia dan Sukan KBS bagi mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 kepada ahli-ahlinya yang bakal bertugas pada Temasya Sukan Olimpik 2020 Tokyo Julai nanti. Presidennya Nor Ismadi Abdul Manap berkata surat permohonan rasmi ini akan melalui Majlis Olimpik Malaysia MOM untuk dipanjangkan kepada KBS mengikut saluran yang ditetapkan. Kena dengan vaksin ini, kita dah pun berbincang dengan OCM sebentar tadi bahawa SAM akan menulis satu surat rasmi permohonan kepada melalui OCM yang akan dipanjangkan kepada KBS. Bahawa kita ikut saluran itu dan kita tak nak melangkaui apa yang sepatutnya, dan kita perlu respect dan juga menghormati peranan OCM kat sini. Jadi kita ikut flow yang telah pun dipersetujui dan kita harap benda ni akan memberi satu kesan positif kepada pengamal media terutamanya yang akan mengikut kontingen dan juga membuat laporan sepanjang Sukan Olimpik Tokyo nanti. Perlu ditemui ketika kunjungan hormat ahli-ahli SAM ke MOM di Wisma OCM tengah hari tadi. Sementara itu, Presiden MOM Tan Sri Norza Zakaria menjelaskan MOM akan menyokong permohonan tersebut memandangkan wartawan sukan juga adalah barisan hadapan negara.